Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, kembali kita bersama dalam siri pembelajaran PowerPoint. Okey, kali ini kita akan belajar pula bagaimana cara untuk menulis, ya, yakni memasukkan tulisan ke dalam halaman kerja PowerPoint kita. Baik. Jadi ada beberapa kaedah, kita menggunakan dua kaedah penulisan pada kali ini. Itu yang pertama ialah kita menggunakan butang insert, ya. Okey, jadi kita akan klik tab insert, ya. Kemudian pilih di sana text box, ya. Okey, pilih text box, ya. Jadi ini kita menulis di dalam text box. Jadi buatkan petaknya, ya, seperti ini. Berarti kita akan menulis dalam ruangan ini sahaja. Dan teruskanlah menulis teks yang diperlukan, ya. Assalamualaikum. Baik, contohnya, ya. Baik. Kita boleh juga memasukkan text box ini menerusi ya, butang keramat kita, iaitu Quick Access Toolbar. Jadi jika anda telah menyusun Quick Access Toolbar, menu text box, ya, jadi akan ada di sini. Klik saja text box ini dan sama juga kaedahnya, buatkan petaknya dan tulislah perkataan yang diperlukan, ya. Ini sebagai contoh, ya. Baik. Cara yang kedua ialah kita boleh menulis dengan kita membina shape terlebih dahulu. Iaitu kita akan keluarkan shape, dan kita akan tulis di dalam shape tersebut. Jadi pertama kita perlu keluarkan shape, dan saya akan pergi ringkas saja. Kita boleh insert shape, atau kita boleh klik butang shape ataupun menu shape dalam Quick Access Toolbar, ya. Jadi kita akan klik shape untuk kita lebih cepat, ya, dan pilihlah petak atau shape yang kita maksudkan. Jadi contohnya kita pilih satu di sini dan kita pun buat shape. Okey, ya. Baik. Untuk memasukkan tulisan ke dalam shape yang telah kita buat terlebih dahulu, maka caranya setelah kita keluarkan shape tadi, klik kanan pada shape tersebut, ya. Klik kanan, ya, dan perhatikan, ya, di sana ada keluar menu, ya. Kita akan pilih edit text, ya. Okey, pilih menu edit text. Nah, ya. Jadi akan keluar di sana cursor untuk kita menulis atau menaip, ya. Jadi tuliskanlah tulisan yang berkenaan, ya. Baik, ya. Jadi warna teks dan juga warna shape, bolehlah kita ubah mengikut kesesuaian, ya, bergantung ataupun berdasarkan kelas yang telah kita sesi pertemuan yang lalu, ya, iaitu mengedit warna, outline dan sebagainya. Baik, ya. Jadi ini adalah bagaimana cara kita memasukkan teks atau menulis teks di dalam PowerPoint. Baik. Seterusnya ialah bagaimana kita mengubah atau mengedit tulisan yang telah kita tulis. Okey, jadi contohnya bila kita pilih tulisan yang berkenaan, maka kita boleh klik home, ya. Home, ambil tab home, ya. Kemudian di sana ada text direction dan di bawahnya ada align text, ya. Kemudian yang ketiga adanya convert to smart object. Jadi kita akan ambil dua yang di atas dulu. Pertama, text direction. Jadi kalau kita perhatikan, bila kita klik text direction, di sana ada berbagai-bagai pilihan, ya. Pertama, secara default, iaitu tulisan itu muncul secara horizontal biasa, atau kita boleh rotext. Jadi lihat, ya, dalam tulisan ini kita pilih rotext, ya, ataupun rotext yang dari bawah ke atas, ya, ataupun yang tadi dari atas ke bawah, atau tulisannya tersusun secara kita kata satu persatu, ya. Baik, kita akan lihat bagaimana. Baik, pertama lihat, ya, rotext daripada atas ke bawah. Kita pilih rotext, ya. Dan bila kita besarkan petak ini, nampak, ya. Jadi tulisan akan berada seperti ini, iaitu
tulisan dari atas ke bawah, ya. Okey. Kemudian jika kita pilih yang kedua, tulisannya ialah dari bawah ke atas. Okey. Dan kalau kita pilih menu yang seterusnya, yang keempat, ya, maka tulisannya ialah hurufnya ditulis satu persatu daripada atas ke bawah. Baik, ya. Jadi contoh bila kita kecilkan petak ni, ya. Okey. Baik, ya. Jadi satu perkataan ini dieja ke bawah. Ahlan guna perkataan wa, satu lagi dan sahlan sebagai perkataan yang ketiga, disusun dari atas ke bawah. Baik, ya. Itu ialah berkaitan dengan text direction. Seterusnya ialah align text. Okey, kita tengok pula contoh yang seterusnya. Apa itu align text, ya? Baik, klik align text. Okey, kita diberi pilihan top, middle, bottom, ya. Top, middle, bottom, ya. Okey, jadi top maknanya dalam petak tersebut, ya, tulisan akan berada di bahagian atas. Okey, kita pilih top. Okey, di sini mungkin kita tak nampak perbezaan kerana petaknya kecil, ya. Okey, katakan saya pilih di sini. Ini petaknya besar, ya. Okey, jadi perhatikan tulisan marhaban bikum ini berada di tengah. Katakan kita mau mengalihnya ke bahagian atas. Pilih align text dan pilih top. Nampak, ya, perkataan akan pergi ke bahagian atas petak tersebut. Jadi kalau kita nak di tengah, pilih saja middle, dan kalau kita nak ianya berada di bawah, kita akan klik bottom. Jadi menu kita ini ialah align text untuk memilih teks sama ada di atas, di tengah atau di bawah. Adapun penjajaran ke kiri dan ke kanan, itu ialah menggunakan menu yang biasa seperti kita menggunakan dalam Microsoft Word, iaitu penjajaran ke kanan atau di tengah atau ke kanan, ya, ataupun di tengah atau ke kiri, ya. Baik. Seperkara lagi ialah kita boleh menetapkan, ya, tulisan kita ini seperti perkataan di sini, iaitu perkataan marhaban bikum, secukupnya, inilah ruangannya. Tapi kita boleh memuatkan tulisan ini sepanjang atau sebesar kotak yang telah tersedia. Jadi caranya ialah klik distribute text, ya. Ini kita boleh percepatkan kerja kita dengan cara kita menyediakan atau menyusun quick access toolbar, menu distribute. Jadi klik saja distribute, maka tulisan ini akan berada sepanjang ataupun memenuhi ruangan yang tersedia dalam petak kita, ya. Okey, baik. Dan seterusnya ialah kita akan melihat pula convert to smart art. Okey, jadi ini kita akan boleh cuba, ya. Jadi di sana Microsoft telah menyediakan berbagai-bagai bentuk corak, ya. Jadi anda boleh cuba, pilihlah mana yang bersesuaian, ya, dengan reka bentuk yang dikehendaki. Contohnya di sini kita pilih satu, ya. Okey, lihat bagaimana tulisan tadi telah tampil dalam satu corak yang sangat unik dan menarik. Dan di sana bila kita pilih sesuatu corak tadi, maka ditawarkan pula pilihan-pilihan yang berbagai-bagai lagi dengan corak yang lebih kita kata menarik, ya. Jadi tergantung kepada cita rasa kita. Jadi katakan pilihlah satu. Nah, kita telah dapat menukar corak daripada petak 4 segi yang agak polos, ya, kosong, menjadi petak yang mempunyai corak, ya, yang lebih menarik. Dan ditawarkan pula di sini ialah ruang untuk kita mengisikan gambar, dan kita boleh masukkan gambar di ataupun foto dalam ruangan yang telah disediakan, ya. Baik, selamat mencuba, ya. Kita berjumpa lagi. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.